Pony Junior. Assalamualaikum. Saya Dia dari SKSI Edwave TV. TV PSS SK Sultan Ismail Kemaman Terengganu. Pada hari ini, 21 Mac 2019 bersamaan hari Khamis, SK Sultan Ismail atau High Persis telah menerima lawatan penanda aras dari SK Lahad Datu 2, Sabah. Jom sama-sama kita saksikan. Ketibaan guru-guru SK Lahad Datu 2 disambut oleh guru-guru SK Sultan Ismail dengan sapaan dan senyuman salam perkenalan serta persembahan selamat datang oleh Kumpulan Kebudayaan High Persis. Lawatan disertai oleh 14 orang guru yang diketuai oleh guru besar cemerlangnya, Puan Mainah Haji Riley. Sebelum memulakan acara seterusnya, terlebih dahulu diadakan sesi bergambar bagi kedua-dua buah sekolah sebagai tanda kenang-kenangan. Rombongan SK Lahad Datu 2 kemudian dibawa melihat kaedah dan teknik PDPC abad 21 guru-guru tahun 6. Selepas itu, rombongan SK Lahad Datu 2 dibawa ke bilik mesyuarat Seri Budi untuk sesi perkenalan dan perbincangan sebelum kedua-dua pihak menandatangani perjanjian persefahaman MOU yang memfokuskan persetujuan bersama kedua belah pihak dalam pelbagai bidang demi kebaikan bersama. Seterusnya, rombongan SK Lahad Datu 2 dibawa melihat persembahan live band High Persis. Tidak ketinggalan juga, guru SK Lahad Datu 2 sempat menyanyikan sebuah lagu untuk warga SK Sultan Ismail. Sumanda Sabah mana kembar cari semua lawa-lawa pandai masak nasi. Muka cantik memang tidak lari, pandai lagi dari kau lelaki. Sumanda Sabah mana kembar cari undung ada gelar beri satu sahabat ternanti nanti kala atau menang. Selepas itu, rombongan dibawa melihat bilik galeri sekolah yang memaparkan segala kejayaan yang dicapai dalam bidang kurikulum dan co-kurikulum. Segala maklumat begitu lengkap dan disusun atur dengan begitu menarik. Guru Besar Cemerlang SK Lahad Datu 2 Puan Mainah Haji Riley amat berpuas hati dengan lawatan ini dan mengucapkan setinggi-tinggi penghargaan kepada seluruh warga High Persis atas layanan istimewa yang diberikan oleh tuan rumah. Terlebih dahulu saya ingin mengucapkan tahniah kepada warga sekolah, terutama kepada barisan pemimpin dan pentadbir sekolah yang diketuai oleh Cikgu Suhaidi Muhammad Amin selaku Guru Besar. Dengan lahirnya ya sebuah sekolah berprestasi tinggi yang saya rasa sangat memberikan saya satu suntikan motivasi yang tinggi ya untuk meneruskan kerja kita sebagai seorang pendidik dan juga pentadbir. Ya, tahniah kepada warga sekolah sebab sekolah ini mempunyai satu warga yang saya nampak dapat bekerjasama dengan baik. Ya, itu pandangan saya dan banyak ilmu yang kami perolehi daripada lawatan ini. Terima kasih. Sekian sahaja daripada saya, Dia, melaporkan untuk Awani Junior, Astro Awani, berita segenap dimensi. Bye!